Kali ni kita nak review tempo holder. Jadi untuk tempo holder ni, ini antara item yang korang akan terima. Jadi korang pasangkan saja knob ni pada dia punya tempo holder. Tempo holder ni sesuai untuk pole diameter 22mm sehingga 34mm sahaja. Untuk pancang yang bersesuaian adalah pancang yang diameter kurang daripada 10mm. Oh, untuk pancang ni korang boleh dapatkan dalam beg kuning juga. Okey, jom kita tengok pula pole yang sesuai untuk digunakan bersama dengan tempo holder ni. Untuk pole yang kami jual, 2 meter tak sesuai untuk digunakan bersama dengan tempo holder ni. Manakala untuk pole 2.4 meter, staple sesuai digunakan bersama dengan tempo holder ni. Okey, kali ni kita tengok pula untuk aluminium pole. So, untuk aluminium pole kita ada 3 size. Kita ada 2.3, 2.5 dan 3 meter. Dan yang paling best, untuk pole holder ni sesuai digunakan bersama semua saiz aluminium pole kita. Okey, ini adalah overall view untuk kita punya tempo holder bersama dengan pancang. So, untuk pancang ni panjangnya adalah 30 cm. Jadi kalau korang berminat, korang mendapatkan dalam beg kuning sekarang. Bye-bye!